Lain cakap Melayu. Naam, alhamdulillah. Insya-Allah. Okey, tu je. dah <laughs> dah dah. Okey, kita tak, <laughs> tak nak bukan nak belajar cakap. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudihi wa nastaghfiruh wa na'udzu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم امين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني الحمد لله باي الحمد لله hari ini kita dah Kita dah masuk hari kedua aa, Jadi ada beberapa aa, sesi Kita hari ni ada berapa sesi ya? Eh? Dalam lima sesi eh? Pagi, sebelah pagi, 3 Sebelah petang sekarang, dua. Jadi insyaAllah hari ni Sebelum kita pergi kepada sesi berikut Maknanya pelajaran yang baru Kita recap dulu apa yang kita belajar semalam Boleh? Okey, semua dah bersedia ya? Eh? Baik, ingatkan kita semalam kita belajar tentang Kita belajar tentang pembahagian kalimah Jadi kalimah boleh dibagikan kepada Tiga Okey, ni uh, um, ber bercerita dengan saya Maknanya apa yang kita belajar semalam Kita kalimah kita boleh bagikan kepada Tiga Jadi apa dia kumpulan kalimah tu? Har, isim, pn. Ha, jadi semalam kita belajar tentang Pertama sekali tentang harf. Harf boleh dibagikan kepada dua, dua iaitu kata tugas dan kata sendi. Ha, jadi semalam juga kita dah buat latihan tentang kata tugas. Okey sebutkan kata tugas malam kita belajar. Harfujar Harfunasab nasab dan harfu jazam. Okey apa kenapa kita kata dia kata tugas? Kenapa kita kata dia harf yang mempunyai tugas? Okey. Betul. Dia mengubah baris akhir kalimah yang datang selepasnya. Baik, Hafujar diberi tugas untuk isim. Apa yang ditukar? Baris akhir menjadi kasrah ataupun kedudukan dia nama dia majrur. Ini kalau bagi yang dah itulah eh. Okey, kemudian huruf nasab. Huruf nasab dia buat apa? Menukarkan baris akhir kalimah selepasnya kepada fathah mansu ha, ataupun kedudukan dia mansu. Okey, kemudian uh, harfu jazam. harfu jazam, okey sebelum tu. Harfu nasab dia boleh bertugas untuk isim dan juga fiil. Ha, dua kumpulan kalimah. Tu nama dia pun nasab, nasib badan, berat kerja dia. Eh yeah? dia kena kerja bos dia dua. Okey. Kalau harfu jazam <tik> untuk fael sahaja. Ah ha, jadi fael saja yang menerima harfu jazam. Ha, dan harfu jazam menukar baris akhir untuk fael saja. Fael apa? <tik> Belum tahu. Okey, eh, tak tahu. Okey. Okey, alhamdulillah. Baik. Hari ni kita sebelum kita masuk kata sendi tu nak tanya sikit tentang latihan semalam Boleh? Atau kita jawab sama-sama ha, Jadi kita buat pada harf Kita buat surah Al-Insan kan? Okey, kita tak payah buat-buat banyak Cuma kita nak tengok je yang mana Kita tengok warna hijau Tengok pada kod di bawahnya tu Boleh nampak? Ha, semalam kita berhenti saya buat ayat 2 je kan? Okay, kita tengok ayat lain Surah ayat 4 lah ayat 3 dan ayat 4. Ada harf apa? Inna. betul. Okey. Ada harf inna. Tapi perasan tak dia warna hitam tu? Perasan tak? Ah jadi maknanya ni ada dua kalimah. Satu ada inna. Aa, harfnya tu inna. Dia tambah dengan na. Hmm. Kalau kita baca pun kalau kita pendek cikgu mesti betulkan kan? Salah-salah ha, tu Inna Ataupun Inna ha, Jadi, gitulah Ada beza Jadi, ada dua kalimah Bagus, nampak inna lagi Dalam ayat empat ada Ada harf apa yang kita dah belajar semalam? Ada li Ada li Li ni huruf? Huruf jar Ya ha, yeah. Jadi, itulah Kalau dah nampak tu saya rasa macam Alhamdulillah But you must take the time Kita ni semua Kena ambil masa Dan cuba buat yeah? ha, Yang siapa ada soalan Berdasarkan apa yang kita buat semalam Siapa ada soalan Kalau nak tanya Macam dah buat latihan Atau ada soalan Yang mungkin terkait Dengan pelajaran semalam Baik Soalan tu tidak nak Cuma semalam masa Kak Ani buat kan? Personal video Kak Ani kan uh, Contoh Kalau kita nak buat ni senang, kita tengok kat bawah dulu yang em eh kan kalau dia tulis nasab contohnya nasab ada satu lagi kita boleh nak tinggalkan. Iya betul. Okey. Simple lah cakap satu uh -huh. ayat betul. Alhamdulillah. Tak, tak pandai cepat sangat kan? Eh. Betul. Yeah. Ha bagus. Kak Ani kata, yeah. Kak Ani kata dia tengok semalam buat tu dia nak berkongsi je. Macam mana nak approach ni kan? Yeah. Jadi yeah. nak senangnya kita tengok pada lapisan yang ketiga. Yeah. iaitu lapisan bawah ni. Ha, jadi kalau nampak yang kita dah belajar apa semalam jar nasab dengan jazam. Ah ha, jumpa yang tu uh, bulatkan ataupun tandakan kemudian jawab terjemahkan. Ingat objektif pelajaran untuk objektif latihan eh untuk kenal dan terjemah. Kenal dan terjemah. Kenal ni kita kata uh, identify lah. Kalau kenal tapi tak tahu tak boleh terjemah. Okey kena buat ulang balik sikit. Boleh? Okey. Boleh tambah. Jadi, uh, macam kalau kita tengok harf jazam tu kan, dia hmm. tu kalau lah tak tulis di bawah tu ada juga yang kita tak belajar yang S A N E F tu kan. Mereka dia ia, la juga la la. Ah ha, jadi Mereka bukan. Juga, jadi bukanlah. Bukan. Masuk. Tadi kami bukan dekat kadang dia kalau tak tengok tu keliru dah ingat dah betul Benda, tu ah okay. uh -uh. dia masuk dalam uh -huh. oh, no. <laughs> Cepat Dia tak ada istilah cepat lambat ni sebenarnya Apa yang Allah izinkan kat kita Itu paling sesuai kat kita ha, Saya punya take macam tu lah Kan Sebab apa? Daripada surah Al-Insan ni sendiri ya eh, Maksud Ad-Dahri ni Ad-Dahri ni Ayat pertama tu... Ad-Dahri. Maksud dia masa. Waktu. Dalam satu hadis ni... Ni berdasarkan surah berapa? Saya ingat tak ingat hmm, pula. Tentang Ad-Dahri ni. Allah tak suka. Allah kata dalam hadis tu... Dia punya maksud tu... Allah annoyed. Bahasa-bahasa Inggeris dia lah. Masa Arab dia... Allah tak suka. Ni hadis Qudsi. Apa ni? Allah tak suka orang... Mencela masa. Maksudnya macam mencela masa kerana Allah kata aku adalah ad-dahri. Aku yang cipta masa, aku yang menentukan masa. kenapa kita nak macam kita jangan curse lah masa. Maksudnya itu semua Allah yang punya aturan. Maknanya dia. Allah kata akulah ad-dahri. jadi kita macam itulah. Nanti saya cari balik, nanti saya masukkan dalam ni tentang ad-dahri tu ada dalam nota ni tapi not sekaranglah nanti kita cari, okey baik kita masuk kepada bahagian kalau kita dah jelas yang tu kalau tak ada soalan lagi lain Jajam ya bagaimana hendak membezakan jazam dengan okay. dengan jazam dengan bab membezakan tu kita belum sampai kita punya objektif baru kenal Dah kenal belum boleh beza tak apa uh, ah, That means dah kenal Oh kalau keliru Oh dia ni kembor dia ah, Contohnya kan ah, Jadi kita punya objektif hanya setakat ni kenal Kalau yang kita rasa macam Eh macam pelik je Mungkin ah, nanti kita akan belajar InsyaAllah hari ni Okay Okay kak Ayat 3 Al-Insan Ima Ima Warna hijau kan? Gagu ah, tak. Satu kalimah da Nanti dulu kita belum masuk situ ha, uh, Nanti kalau kita nampak dia hijau Nama dia pun Nama dia apa? Nama dia atau bukan? Syarat, nama dia syarat ha, uh, Jadi bila dia syarat, dia bukan Kita tak masuk lagi Ada juga yang hijau ni uh, Bukan dah masuk dalam uh, Macam di bawah tu Yang nombor 3 ke bawah Kan lah, mm tapi jauh juga Nak kan maksud dia janganlah itu dia bukan jazam Hari ini kita sambung Okay insyaAllah dah kita belajar lagi Semalam kita dah kenal Harfu jar berapa yang kita dah kenal? Sembilan Min ila an ala fi bi ka la li Betul? sembilan Okay harfu nasab yang kita dah kenal? Buka, buka buku tak ada masalah ala'alla ah, ah, Lima kan okey hafuz nasab yang kita dah kenal yang ini yang kita dah kenal yang ni so kita fokus yang kita dah kenal je kalau kita nak macam saya ni pun nak kenal semua orang dalam bilik ni satu hari oh pening kepala kan ah, macam macam tak boleh lah tapi yang mana kita dah kenal insya-Allah kita ingat okey la'alla Anna, ha ni dia ada name tag dia. Kat bawah dia tu itu name tag dia. Okey, ha macam itulah. Ni huruf nasab. Adik ha, kita ingat tugas dia. Faham konsep dulu, okey. Kemudian harfu jazam. Harfu jazam kita pun dah belajar ni. Ha ni yang ni je kita kita fokus pada yang ni dulu. Hmm, okey eh. Baik. Okey, alhamdulillah. Insya-Allah kalau yang dah semalam tu dah sudah, uh, penting juga untuk kita Kembali kepada surah Al-Fatihah. Um, pastikan kita kenal harf-harf yang berada dalam Fatihah. Dalam Fatihah tu banyaknya ada harf apa? Harfu? Harfu Jar. Ha, dia tak ada harf lain tu. Semua harfu Jar. Jadi kalau kita dah faham, boleh terjemah. Harfu Jar dalam Fatihah terbaik. InsyaAllah. Okey, kita move on. Dekat mana Fatihah? Dalam? Okey, satu ada dalam uh, musaf uh, panduan terjemahan, panduan terjemahan dan juga dalam musaf latihan. Ha uh, ni ada jawapan. Tengok kat skrin nanti insya-Allah nampak. Kat dekat skrin ni kalau boleh nampak daripada belakang tu atas tu macam maksudnya title kepada file ni. Panduan dalam buku panduan. Buku panduan yang oren tu. Yang tebal sikit. Ha, yang tu. Fatihah. Boleh lah. Kita kena, kita yang tu kita kena utamakan juga. Al-insan ni dia macam bonus. Bila kita dah faham yang fatihah yang dalam modul tu. Ha, baru kita boleh kita pergi lagi. Tu yang saya kata al-insan tu macam buat latihan sendiri di rumah lah. Ya. Yeah? Haa. Jangan beratkan sangat. Allah ni tak tahu ni banyaknya. Ha, saya pun gitu juga. Kalau banyak yang lain tu. Kita fokus pada yang daripada yang depan untuk modul ni. Tapi al-insan tu buat macam mana? Study balik daripada pelajaran ni kita, pelajaran ni kita base pada Fatihah, Al-Baqarah juzuk 1. Ah yang itu yang kita ada reference-nya dan al-insan tu sebagai bonus untuk kita kaji itu yang pasal tahun depan nanti kita Quran time apa semua kan nak guna al insan ha tu macam mana latihan tak ada ada mungkin turut try tak ada page default ke ya yeah. faulty panduan oh ya yeah. Eh, ni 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 kan Oh, salah kulit uh, tukar tukar nanti uh, tukar. Bagi tahu kat Nisrin. Oh, rupanya memang ada yang ya. macam salah cetak kot buku tu. Defect. Ada defect. Ah, bagikan kan uh, Aiman Aiman. Ambil ni ambil ni satu file daripada sana keluarkan buku latihan lepas tu mak eh mak supaya orang ni maknanya nanti Dia kita latihan nak, yang mana? yang tahan ni ya tak ada whatsapp eh yang ni kan ni tak salah oh ok salah cover salah cover ok ok satu tu ada semua orang lain tak ada masalah kan Okay, Fatihah ni nak buat bila? At the end of kita punya kursus ni, bengkel ni, nanti semua orang mungkin akan diminta untuk terjemah Al-Fatihah, ya? Eh? Ha, itu nanti di, dia punya outcome lah. Patutlah si kakak. Kak Nosia maaf, eh? Tak tahu pula. Semalam, cari-cari-cari tak Oh, kenapa tak kabar? Alhamdulillah. Okey. Okey, semua boleh uh, ambil tempat masing-masing. Kita nak belajar pelajaran baru. Kita nak masuk bahagian baru. Okay, Okey, yang kalau buku-buku ni. Ah kenapa pula engkau? Okey, dengar. Hilang-hilang pula. Assalamualaikum. Tukar langkah. Hah? Banyak pula masalah Taklah. Tak ada masalah. Okey je. Okey eh. Baik. Okey. Um, Faisi ambil. Hmm. Jangan berdiri je semua Faisi. Kesian pula. Duduk-duduk uh, kat sebelah-sebelah tu lah. -sebelah InsyaAllah. Okey. Jadi hari ni kita masuk. Semalam kita kata tentang kata tugas kan. Half. Jadi half. Clear tak? Belakang boleh nampak? Belakang boleh nampak? Atau saya besarkan sikit. Okey. Half. <coughs> Ada dua kan? Satu kata tugas. Anda kita pun dah selesai kata tugas. Check. Tadi kita dah repeat. Hari ini kita masuk kata sendi. Yang kedua ni. Bahagian yang kedua. Kata sendi. Kata sendi ni maksud dia apa? Dia tidak mempunyai nilai makna melainkan apabila digabungkan dengan isim ataupun fi'il. Dia tak ada tugas lain. Dia tidak, okey satu, tidak mengubah baris akhir. Kemudian, tidak mampu, Jangan salin. Saya cakap supaya tengok. <laughs> jangan salin. Maksud saya, tengok situ, jadi internalize dia punya cerita dia tu. Apa hal. Ha, kalau tengok buku nanti saya dah ke depan lah. Hai. Eh? Ha, tidak mempunyai nilai makna Melainkan kecuali digabungkan Dengan PL ataupun isim ha, Macam tu je lah Tapi dia tidak mengubah baris Yang penting tu dia tidak mengubah baris akhir dia ada nilai makna yang dia dia dia, dia tak ada carry weight ha, tapi dia bila bergabungan fi'il dengan isim okey baru dia ada makna okey kita pergi kepada contoh ha ni kata sendi ha, tengok kat sini sama dengan dalam buku cuma kita explain kita sebut ya yeah. Jadi harf yang tidak mengubah baris akhir kalimah selepasnya ni dipanggil kata sendi. Okey, ini kata sendi, kata sendi yang common dalam Quran. Ada banyak jugaklah ni. Tapi rasanya kita semua dah familiar. Tapi kita sebut je lah dan kita sebutkan uh, terjemah terjemahannya sekali. Thumma. Kemudian. Nama dia apa? Harfu ataf. Ah ha, tu nama dia, name tag dia. Harfu ataf keluarga dia lah. Dia dalam keluarga Haf, tapi dia, uh, nama dia Ataf. Ha, ni keluarga Ataf. Summa. Kemudian. Fa. Maka. Atau. Lalu. Dua-dua ha, boleh. Salah satulah. Fa. Maka. Lalu. Ataf. Ataupun jawab. Ha, dia boleh dua keluarga. Dia boleh jadi huruf ataf atau huruf jawab. Wa. Dan. Sedangkan. Dia ada dua. Kalau wa ataf, bawah dia ataupun ISF, istinaf dia terjemahan dia dan. Kalau ataf dan istinaf terjemahan dia dan. Kalau hal, terjemahan dia sedangkan. Ni panggil walhal. Dalam bahasa kita pun kita cakap walhal tak ada pun. macam kita kan. Sedangkan. Tapi sedangkan tu bahasa persuratan lah. Kau cakap kita kata wawhal. Ini yang disebut wawhal. Terjemahan dia sedangkan. Kalau waw istiqnaf ni. Wadan. Dan. Kadang, kalau istinaf maknanya dia memulakan ayat. Untuk memulakan perbicara ke, new idea ke, new paragraph ke Dia boleh jadi wow istiqna Paragraph baru Kalau kita teringat, saya ni bukan nak promote movie Tapi teringat pula cerita pendekar bujang rampuk tu kan Macam Sudin tu, si Sudin tu Bila dia nak, dia orang ni pandai bahasa Arab sebenarnya Pelakon dulu Eh? Lepas tu dia, bila dia nak mulakan syair tu, dia tak pandai baca. Dia dapat surat daripada uh, anak pendekar tu. Lepas tu dia tak pandai baca. Macam mana dia kata? Wal fadang fasiru. Ha, jadi itu wow istiqnaf. Mudah-mudahan dia dapat bantu kita ingat. Ah wow, sebab Arab style dia, kita style kita tak cakap dan kan? Ah, tapi wow tu memulakan bicara atau memulakan topik. Uh, ah, wal fadang fasir. <laughs> Dia tipulah kan kita tahu bahasa padang pasir tu apa? Padang pasir. Ha? Taklah. Tu sekali tu je. Dia macam orang kata apa? Clue, clue, clue. Kalau wow istilah ni macam mana? Kalau nak suruh saya terjemah, tak ada. Kita tak ada equivalent eh? nak nak terjemah tu. Jadi ni istilah. Istilah grammar. Okay, clear? Tapi maksud dia apa? Kalau waw ataf dan Kalau waw istinaf dan juga Kalau waw hal sedangkan ha, Mana change of idea Lakin ha, Ni huruf akan tetapi Kita ambil terjemahan je sekarang Okay, selepas daripada wow ni tadi, kita ter, kita fokus pada terjemahan. Lakin akan tetapi. Innama. Sesungguhnya Tidak lain Ini satu kalimah Innama Innama Sesungguhnya Tidak lain Ma Ataupun la Tapi bawah dia Naf Nafiah Maknanya dia nafi Maksud dia tidak lah Ataupun tidak Jelas? Okey Au Atau Eh belum Oh kat sebelah sini ada <laughs> Sorry Lau Bunyi dekat dengan bahasa kita Jikalau Lau Jikalau Sama ada huruf syarat Ataupun huruf Masdar Ataupun masdar Bukan ha, Itulah Kita akan risau eh Kalau tak tahu masdar ni apa pula Jangan risau Tapi yang penting apa Objektif Kenal Dan Terjemah Boleh kenal Boleh terjemah Okay, macam mana nak terjemah? Yang tu yang saya kata guna, saya cuba guna contoh sudin tadi lah. Ini macam bahasa kita ada dekat lah kan. Lau, kalau. Kadang-kadang kita tengok orang WhatsApp bagi mesej nak cakap kalau dah tak penuh-penuh, aje lau je. Mula-mula pening kepala saya apa benda dia cakap ni. Sebab kita baca, kita tak sebut. Bila sebut, oh. Ha, sebab itu Quran pun ni kena lafaz eh. Bila kita lafaz perkataan-perkataan tu, oh baru clear kat telinga kita. Lau. Lau kuntum ta'lamun. Ha, kalaulah kalau lah kamu mengetahui. Jika lau. Au. Atau. Ini belakang pula. Bunyi macam dekat. Atau. Am pun atau. Ha, ini kata sendi. Atau. Au. Atau. Am pun atau. La. Nescaya ataupun Pasti. Ini ha, macam harfujar kan harfujar. tapi kalau di bawah dia tu kata taukit ataupun jawab maknanya dia terjemahan dia nescaya ataupun pasti kalau yang ni biasanya selepas dia bukan uh, dia bukan isim maknanya kalau selepas dia ni kita tengok eh dia bukan baris kasrah ah maknanya dia bukan harfujar dia mesti kita terjemah la tu nescaya kalau yang la harfujar Sebelah dia ni mesti isim berbaris kasrah. Ah ha, kena kena repeat balik. Ni kalau kita jumpa nanti insya-Allah kita akan biasalah dan ingat. A Adakah? A adakah? Ha, tanya, kata tanya. Ni harfu tanya. Harf tanya, harfu istifham untuk bertanya. Jadi Arab dia ada soalan? Okey. Kemudian uh, macam Arab nak tanya, uh, ah, dah makan? Uh, jadi dia tak ada cakap uh, macam banyak sangat perkataan tu. Dia jadi terletak je Hamzah tu. Atau kalau dia dekat awal macam akal akaltum, akal uh, dah makan? Kamu dah makan? Itulah kan? Ada je dalam Quran banyak Allah tanya gitu. Afala, afala yatadabbarun al-Quran. Jadi itu soalan ada Hamzah. Adalah lagi syarat, -syarat lain. Eh? Okey. Tapi kalau kita jumpa A, kita terjemahkan adakah. Bukan apakah Eh? Terjemahkan adakah. Nak bezakan hal dengan, nanti kita nak bezakan dengan perkataan lain. Illa, melainkan, kecuali. Ha, sebut saya sama dengan saya. A, adakah. Illa, melainkan, kecuali. Kod, benar-benar pasti. pasti. Okey. Boleh. Kita tengok contoh. Dengan tu. tak eh. Okey, kita tengok contoh apa ni? Huruf sendi ni kata sendi dalam ayat ataupun dalam frasa daripada ayat-ayat daripada Quran. Okey. Balik semula kita macam biasa kita akan tengok objektif contoh ni. Yang berikut adalah contoh-contoh harf kata sendi bersama contoh kalimah yang menyusulinya. Ha nak tunjukkan contoh. Ti tidak mengubah baris. Ha, itu di kita punya part 1 tadi tu. Perhatikan bahawa baris akhir kalimah tidak berubah secara jelas ataupun secara adayan daripada baris yang asal. Anda ha, dia tak berubah. Ha, dia dia kekal macam tu. baca ha, contoh mm, macam kita tengok contoh. Au. Au qasib. bin. Ha, jadi kita dah kenal, ini kita dah kenal huruf apa? Ah ha, ni cuba kita perhatikan. Ah ha, ni atau seperti hujan lebat. Ni seperti ni apa? Hujan. Ah ha, yang ni kita dah belajar. Jadi au atau am um, am um, lam jadi am um, ni atau nampak eh kalau belakang tak nampak bagi tahu eh yang siapa kat belakang lam huruf jazam ah ha, tidak jadi ni au ni ataf Huruf sendi kata sendi okey summa kemudian summa kalau sama ah bukan ni summa kemudian Okay, tengok contoh. Saya rasa kalau tengok contoh ni pun dah dapat dah. Betul ke? Ni contoh kan? Fa, fataku. Dia bahasa sambung macam ni. Kalau sambung macam ni, maknanya fa ni maka. Maka. Wa. Ha, ni wa sedangkan. Kalau wa sedangkan, kita terjemahkan sedangkan lah. Bukan dan. Sedangkan, tidak. Ada dua. Satu, hal. Satu lagi, nafiah. Dia boleh, dia boleh dua, tiga huruf sekali. Kalau kata sendi ni Kata sendi boleh Dua tiga sekali arung Alau, uh, Lau Jika kita eh, tengok baris akhir ni tak berubah Kekal je Dhamma juga Lakin Dan uh, ni walakin Wa ada dua Ini harpu atas Wa dan Lakin akan tetapi Yang ni ah, nampak? Ini tak berubah dia tak ada apa dia tak dia cuma ber, dia menghubung je kalau sendi tu menghubung ah ha, dia penghubung lah ma dan tidak ada dua tapi kat sini kita punya fokus ialah ma tu okey boleh inama inama ni maksud dia sesungguhnya tidak lain mesti kita sekalikan eh kita mesti kata sesungguhnya tidak lain sebab dia memang ada uh, tersendiri. Maknanya kalau dalam bahasa Melayu tu tidak dapat tidak. Kalau kata innama ni ataupun sudah semestinya, menjadi kemestian. Ha, tapi bila kita kata menjadi tu semua dah jadi bunyi fiil. Jadi maksud innama, maksud ham tidak dapat tidak. Orang yang beriman itu mesti begini ha, Macam tu dia Jadi kalau kita nak nampak ciri-ciri tu Boleh jelas lah Contoh macam ayat Innamal mu'minu na'idha zukirallah kan Inna, Macam ni Tidak dapat tidak Orang yang beriman itu Apabila Apa disebutkan nama Allah Wajilat sekuluh buku ha, Gementar hatinya Jadi kalau kita tak gementar Kerana innama ni tadi Alamak belum, belum cukup Belum beriman Ha, macam itulah maksudnya. Tidak dapat tidak. Macam nak jad, maksud dia ayat tu satu, macam dia kata satu kemestian lah. Kalau inama. Illa melainkan. Kecuali pun boleh. Oh. Qad. Ni biasa ada dua. Ha, Faqad. Kadang-kadang qad je. Selalu kalau kita tengok tujuan lain, kata sesungguhnya. Tapi untuk kaedah ni, kita kekalkan pada perkataan benar-benar ataupun pasti. Yeah? Jangan guna sesungguhnya. Jangan guna sesungguhnya sebab kita mengkhususkan sesungguhnya tu inna. Supaya kita, memang dari segi maksud macam sama je, taukit je. Tapi kita nak, um, apa tu, bebezakan. Macam itulah kita nak bezakan. La. Ha, dia biasa kat macam ni lah. Walakad. Jadi dia yang tengah ni. Walakad dan benar-benar pasti. Wa dan la benar-benar. Qad pasti. Ni dalam contoh. Baik. A. Adakah. Macam cakap apakah? A. Adakah. Sedia macam bagi pilihan ataupun dia soalan. Adakah telah mengancam oleh engkau akan mereka? Ada soalan eh? Ada? Tak ada. Okey. Okey, la anil ah, la nafiah. La nafiah dan tidak. La nya tidak. Ini ah, bukan jangan. Jangan kata jangan. Okey, baik. Cuba kita buat latihan. Okey, sekarang saya bagi masa untuk cuba buat latihan 5 half sendi ataupun kata sendi. Ap, ingat balik semula objektif. Okey, sekejap eh. Sebelum kita pergi terjemah, kita nak kenal objektif latihan, kenal dan terjemah. Satu je objektif dia. Sepatutnya kita boleh selesailah dalam masa 5 minit ke 10 minit ke. Kalau tak ingat boleh buat apa? Boleh tak rujuk kepada contoh boleh. Ha, tu jangan jangan stres tu. Lama. It's okay untuk mengulang dan meniru sekarang. Jangan tiru kawan. Tiru buku kita. Okay. Saya serahkan pada Fesi untuk bantu ya. Nak go through. Go through sebelum break. Ada yang dah pergi ke depan. Ber Latihan enam belum kan? Okey kita buat latihan ni. Ingat objektif kita untuk latihan 5 ni kenal terjemah. Kalau kita dah kenal kita boleh terjemah, very good. Kalau kita rasa eh macam lain je, kalau kita tak boleh terjemah, pun very good. Tak apa. Ha, jangan kita macam rasa ah. Teacher nak trick ke apa tak ada eh. Kan? <laughs> Ini tak. Ni tak apa je kita buat, kita cuba. Ah ha, tiru. Ah ha, tiru jawapan yang sebelum tu, tak apa itu dia punya namanya pun bengkel yang tu kita belajar macam itulah ha tak apa ah ha, betul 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 baik baik eh okey kita tengok kita tengok jawapan okey jawab sama-sama ramai-ramai uh, sambil tengok pada skrin ni pun boleh saya baca dari kanan ke kiri. Cuma kadang-kadang kat dalam apa tu buku tu dengan ni ada sikit lari lah. Cikgu tu okay, cuba ya. Aku okay, ma tidaklah fa maka illa kecuali atau melainkan wa summa la la, la nafiah tidaklah inna ma, lahirin, Qad, am, um. lau, wa. Kalau kita kata bawa dia istinaf dan ada ha, kalau bawa dia istinaf dan summa. Kemudian au, la, a, ah. wa. Ha, sebab bawah dia hal ha, Jadi kita kata sedangkan A Adakah La Fa Maka atau lalu Am Atau Lakin Inama ha, Sesungguhnya tidak lain Jangan stop dekat sesungguhnya Sesungguhnya tidak lain Qad Lau Au La Thumma Wa Wa Ma Tidaklah Fa Illa A La Tidaklah yang kat sini tidaklah tapi dalam buku jazam tak apa jadi macam mana apa kita nak buat bila kita tengok macam ni kalau kita ikut arahan kita terjemah kata sendi je betul tapi kadang-kadang kalau orang yang kita, maksudnya new plus i lah kan plus 1 maknanya kalau dia dah tahu eh kita dah belajar jazam ni anak tak jawab pun silakan dia tak ada masalah ingat objektif dia kita boleh terjemah dalam buku jazam, saya tahu. Dalam buku jazam dekat sini, Nah, Jadi kat situ lah. Kalau tengok kat sini, bawah nafia. Patutnya terjemah. Yang ni, yang dekat dekat skrin, kita terjemah sebagai? Tidaklah. Tapi kat buku, jazam. So, tengok balik semula. Jadi kita kena ada awareness macam tu. Belajar Quran ni. Walaupun kita tiru jawapan daripada contoh, tapi kita sendiri, maksud itu saya buat tu memang ada rasional, bukannya um, nak kena ke apa. Sebab tu ada bengkel ni kita dapat bantulah macam tu eh. Keduanya, kalau boleh tulis kat bawah ni, nak tulis, teruskan. Siapa yang kadang-kadang ada kalangan peserta ataupun pelajar kita, dia macam dia cepat sikit. Ha, bagi dia masa, kalau tidak nanti kalau dia Dah tahu dia tak tahu nak buat apa Especially kanak-kanak Kadang-kadang dia kacau kawan dia Kita ni tak adalah kacau-kacau macam tu Tapi kalau kita nak ajar kepada Orang lain Kadang-kadang budak Bagi dia buat yang tu pula Another challenge for Yang dah uh, belajar tu Ada orang tak sama kan Ada yang cepat sikit Ada yang lambat sikit uh, Itulah tujuannya Baik uh, Sebelum tu saya nak buat Sedikit pembetulan Pada buku Tentang nombor ayat ni Uh, pada contoh pada contoh 219 tu ialah ayat 24 sebenarnya tu tersilap insyaallah cetakan kedua nanti kita baikilah mana-mana yang patutnya ha patutnya 224 fatakunnar fatakur fatakunnar muka surat berapa tu 12 uh, uh, 12 12 eh ha, fat, ayat dia fatakunnar contoh contoh pada contoh har buat pembetulan tu ha, -ha. nampak Ah ha, ni fatakunar rujukan dia je salah Patut, patutnya dua, ayat 24 tapi kat situ tayap 219 lain daripada tu apa ya? ada kat situ Okey. Uh, contoh yang seterusnya dekat muka surat contoh ni juga nak betulkan sikit. Ada ke lain? Oh bukan tak ada. Alright. Okey. Sekarang ni uh, kita tak kiranya dah kita tinggal satu lagi latihan untuk latihan kata sendi ni. Ada soalan? Ya. Yeah seperti bidang loh. Ah. Saya tak usah daftar angkan benda ha. atau istilah bahasa bajer itu. Semua nanti kan sampaikan. Kalau tak ada, apa nak daftar? Apa nak skinah? Jawapan dia belum belajar, belum perlu. Betul. Oh. Belum perlu nak nak terjemah istilah tu. Istilah tu kita tak aya terjemah. Nanti kita pening. Saya tak tak galakkan. kan. jangan. Macam fungsi dia je. Cukup. Macam kita nampak ni, kita Daripada walaupun kita nak mengajar orang tu, kita ni sebelum kita boleh ajar orang, kita mesti habis jugalah dulu. Ha, bila kita dah habis tu nanti, insya-Allah boleh kita sampaikan. Dan kita sampaikan apa yang kita tahu. Satu lagi, ha, untuk guru-guru, bakal guru yang nak menyampaikan, kita kena bagi tahu pelajar kita apa yang mereka perlu tahu. Bukan apa yang kita tahu. Kalau guru bagi tahu apa yang dia tahu, oh masak. Tak boleh anak murid tak boleh pergi jauh. Nanti dia rasa beban. Sebab itulah pengalaman kita kan bila belajar bahasa Arab. Betul tak? Kita dibebankan dengan istilah tu, kita jadi jam. Lagi kita, kita masuk saya tu, kita bukan budak sekolah, kita tak boleh hafal. Kita dah tak ada kapasiti untuk menghafal. Hafal ni, Anak-anak muda ha, Macam anak-anak saya tu Masih boleh Itu pun lepas je 18 Macam dah jam juga Tapi dia kena <laughs> Betul kan ha, Jadi biasanya Umur menghafal Ni guru-guru perlu tahu Umur menghafal ialah 7 tu 4, 5 4, 5 pun kadang-kadang dia belum bersedia Tapi dengarkan benda yang betul tapi tujuh tu dia dah bersedia. Ha, itu kesediaan dari segi fizikal dan juga mental dia. Kan? Ah ha, tujuh tahun itu bagus menghafal. Empat, lima, enam, tujuh menghafal. Dah umur macam kita, tak payah. Istilah tu akan menjadikan kita lagi. Dahlah kita dulu tak ada background. Hmm. Jadi kita cikgu. Memang kita nanti kita belajar. Kak Ani ke siapa ke Kak Ani. Kan? Bila belajar, kita punya cara menerima ilmu tu dah berbeza. Ha, dia kita perlu ke understanding. Tapi kadang-kadang memang macam tu. Syaitan ni akan membuat kita rasa macam kita nak curah semua. Jadi jangan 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 jadi seperti saya lah. In the beginning dulu macam tu. Kita gairah. Kita nak bagi tahu semua. In the process, kita hilang madu'u kita tu. Sebab dia tak boleh ikut. Apa yang kita tahu tak sama. Apa yang Allah izinkan untuk dia, untuk kita. Ha, jadi kita nanti jadi macam force people. Even budak kecil pun lah. Jadi tak apa. Sikit dulu. Jadi objektif kita balik semula pada objektif lesson. Jadi untuk guru-guru pun sekalilah saya kata eh. Bila kita nak belajar ni. Tak semestinya kita ajar semua ni. Tapi... Kalau peringkat umur rendah, maknanya kita kena ada objektif. Berapa huruf jar yang kita nak introduce? Katakanlah kita nak introduce hanya dalam fatihah je. Jadi, beberapa je. Kan? Dalam fatihah ada. Daripada start, daripada auzulah. Auzubillah minasyaitani rajimin. B. Ha, dia tak semua. Jadi, macam tu. Kita kalau boleh, kita buat lesson kita tu. Lesson plan tu. Ni untuk gurulah. Bakal guru. InsyaAllah. Kan? Uh, memang saya sukalah kalau orang semua bercita-cita untuk mengajar. Bercita-cita untuk mengajar tu sunnah. Ikut sunnah lah. Baliru ani walau ayah. Ha, kita tengok macam tu. Jadi maknanya... Uh, bila kita sampaikan pada orang tu, kita kita target. Daripada buku ni pun, kita boleh break it apart. Maknanya buku modul satu ni, kita kecilkan lagi, portionkan lagi untuk student kita. Sama ada student kita tu seorang, dua orang, ataupun sepuluh orang. Jadi kita portion kan ha, Macam itulah Ambil sikit-sikit ya, Kita hanya perlu bagi tahu mereka Apa yang mereka perlu tahu Bukan apa yang kita tahu Nanti kita, orang tak boleh ikut Tapi betul Saya dulu Bukanlah kata aa, aa, Macam maknanya Kadang-kadang Pelajar pun ada Memang ramai akan tanya ha, Tapi kita don't worry Tak apa dia tanya Kita cakap je Kita belum sampai Pun tak apa Saya selalu cakap gitu je Saya tak tahu lagi Tak apa sebab lagi susah kalau dia Nanti kita pun macam mana jawab kita kena buat Cakap dia dulu, cakap dia dulu, ah tak apa Tak apa, it's okay Kalau kerana tu semua tak jadi dah nak teruskan bengkel ni pun saya Alhamdulillah ala kuliah ah, Tak apa, betul tak? Setuju? Okay. tak kan? Nak teruskan kan? Okay, sikit-sikit Betul, ah. Mungkin jadi macam tu. Ha, mungkin jadi macam tu. Ikutlah apa yang Allah rezekikan juga. Kan? InsyaAllah. Insya Allah. Tapi ni cara dia macam tu lah. Ha, semua ni bakal guru ni. Saya melihat semua orang boleh jadi akan sampaikan. Sebab apa? Bila, -bila belajar Quran yang macam ni. Tengok yang semua ni dekat dalam fesi saya ni. Semua dulu orang lah tanah, tak nak, tak nak, tak nak, tak nak ajar, tak nak ajar. You tak, boleh, mana boleh, saya tak layak, saya tak layak. Ha, tapi, Masya Allah. Tu Kak Nita tu, lagi ramai student pada saya Lagi ha, Paksa kan Kalau ikut tak pandai Mana ada orang pandai Sangat Yang paling pandai Allah Relax lah Jadi kita macam itulah Cikap kita betul tak? Boleh? Boleh apa? Boleh teruskan <laughs> Okey Alhamdulillah Baik sekarang ni Kita dah nak dalam pukul 10 Sepatutnya rehat sekejap lah kan lagi-lagi tiga minit ni. Saya nak... Um, ini latihan. Latihan enam ni. Kita masuk ni kan Kita buat terus latihan. Boleh? Okey. Okay. Sekarang ni cuma nak buat pembetulan sikit. Ini sepatutnya latihan enam ni. Dia punya arahan ialah... Tuliskan terjemahan bagi kata sendi. Crosskan perkataan harfu, nasab dan jazam tu. Dan... Uh, tukarkan kepada kata sendi. orang kata sendi Eh, yeah. okey. Yang tak tak tak. Muka surat uh, latihan 6. Saya tengok kat buku tadi dia tulis harfu jazam. Oh, okay. ha, cross kan, cancel, lepas tu ganti kata sendiri, okey? Latihan 6. Baik. Jadi kena buat latihan ni juga. Boleh, Bagi, ambil masa ke nak terus jawab? Ambil masalah eh? Ambil masa sikit, slowly. Internalize ayat-ayat tu baca Cuba buat Dan saya akan tinggalkan sekejap For the break Siapa nak break nak keluar pergilah Kita masuk semula 10.30 Boleh? Kita masuk semula 10.30 Dan kita akan Discuss sekali latihan 7 Latihan 7 adalah Majmuk Kita kumpulkan kata tugas Dan kata sendi Tadi apa saya sebut? Latihan 6 Tadi saya sebut latihan enam Untuk harfu sendi saja Kata sendi Jadi dapat? Dapat? Okey Kemudian kalau ada masa Macam dah kenyang Tak ada rasa nak apa um, Nak minum ke apa Teruskan Kalau nak eh Latihan tujuh Latihan tujuh adalah Majmuk Aa, Semua kita himpunkan Kata tugas dan juga kata sendi Akmal dapat? Faham tak Akmal? Cik Akmal? Tak faham? Ah, ah, kata sendi saja. Latihan tujuh Semua kita kumpulkan kata sendi dan juga kata tugas ha, Jadi cuba buat latihan tu Apa objektif latihan? Apa objektif latihan? Kenal terjemah Kholas Okey tapi kalau nak break pun bolehlah kita akan datang semula 10.30 untuk membincangkan jawapan. InsyaAllah. Dah, kita boleh mulakan yang sesi berikutnya. Hari kita dah masuk sesi yang ke uh, 6. Eh, sekarang ni sesi 6. Jadi sesi 6 kita akan... Kita, sebelum kita pergi sesi 6 ni maknanya kita ulang kaji sikit kita tengok latihan yang kita buat tadi sebab tu rehat Masya Allah tengok semua tak ni eh tak ber, tak keluar pun tak ada break <Sup masalah> tu ni eh boleh eh? dah kenyang Okay tak ada lagi siapa-siapa nak keluar eh kunci pintu <tiveram t Big tus> tak adalah asal je Lawak. <laughs> Baik, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Baik. Okey, um, sebelum kita pergi uh, lanjutkan ada sedikit bukan pengumuman apa ni nak nak macam ingatkan lah ingat kita cerita pasal doa semalam kan Allahumma fa'ni bima alam tani jadi Allah mudahkanlah aku untuk mengambil manfaat daripada apa yang engkau telah ajarkan aku dulu dulu semua jadi berdasarkan doa tu juga maknanya kita macam kalau kita rasa benda yang kita ajar tu dulu kita ialah dengan doa tadi ni kita kalau boleh untuk program ni untuk untuk bengkel ni kita shelf dulu. Kita shelf dulu maknanya kita simpan dulu kat dalam atau kita kita cuba tinggalkan dulu. Kaedah sebelum-sebelum ni ada ramai yang dah belajar kaedah lain saya tahu. Alhamdulillah masya-Allah tu semua um, rezeki dan keberkatan lah kita harap daripada Allah kan. Jadi shelf dulu maknanya kita sebaik, sebaik kita berdapat fokus dengan teknik yang ini Ha, jadi betul nahu ringkas. Kita nak ringkaskan dan lebih tertumpu kepada orang yang macam kosong. Dia basic tak ada. Ha, jadi kita tinggalkan dulu sebab kadang-kadang dalam bahasa Arab ni untuk yang dah belajar apa banyak sikit kan. Dia berbeza sebab dia ada mazhab-mazhab juga ya. Ha, bila grammar bahasa Arab ni kadang-kadang term tu istilah tu Okey, mazhab ni ni bukan mazhab fiqh tu. Ma mazhab dalam belajar lorah ni. Jadi dia ada yang digunakan istilah ni, digunakan istilah tu. Jadi sekarang ni kita punya objektif ialah untuk faham Quran. Quran tu satu je jenis dia tu kan. Maknanya uh, satu je tu kita yang ni yang paling yang kita rasakan paling mudah, paling ringkas untuk dapat dengan cepat. Yang basic, basic Daripada basic ni baru kita nampak macam mana nak teruskan Macam mana nak tadabur Macam mana nak dapatkan maksud yang um, yang tersurat tu dulu ha, Kita punya ta -ta, apa target kita nak dapatkan Nak belajar terjemah maksud yang tersurat Ada beza pelajaran ni dengan kaedah harfiah Mana-mana yang pernah belajar harfiah Sebab ini adalah kaedah Nahu ha, Nahu dia grammar Grammar ni yang paling susah. Kalau Harfiah tu, dia tak begitu apa? Tekankan pada nahu, tapi dia lebih kepada pada perkataan, kosakata. Ah ha, jadi familiarity. Tapi kadang-kadang di situlah ada ketik kurang tempat ada kalanya ataupun kita jadi macam kita tak yakin bila guru tak ada, kita tak boleh buat. Tapi kaedah ni, insya-Allah, lepas habis ni akan ada sedikit kemahiran kita kemahiran tu dah boleh dah sebab apa saya dah pengalaman saya ajar yang ni memang ada yang kosong tak ada tetapi dia boleh lepas tu sampaikan uh, dia buat satu juzuk tu tanpa apa ni uh, saya cuma dia habis 20 jam tu lepas tu dia teruskan buat latihan mula-mula dibuat dengan latihan musaf ni ha, musaf yang latihan ni yang kosong jadi dia ada dua peringkat. Bila ada kita ada latihan ni, kita buat dulu latihan di situ, kemudian guru semak. Ada seorang guru tu tak semestinya orang lain, tak semestinya saya. Dia boleh juga jadi um, anak kita ke, dia cek-cek dengan dia buat dekat sini, semakkan buku. Maknanya ada dua semakan yang dibuat. Satu semakkan buku. Bila semakkan buku, maknanya dia tulis maksud perkataan ni contoh yang maha pemurah Ha, jadi, cek balik dengan panduan, buku panduan. Semua ni nanti, semua. Lepas daripada latihan ni, baru dia pergi kepada mushaf yang betul. Mushaf yang tak ada warna. Mana ha, cuba dulu pada mushaf latihan, kemudian baru pergi lagi sekali. Ni bagi saya panggil semakkan lisan. Berdasarkan Nahu Bila kata berdasarkan Nahu Sebab-sebab yang kita berbual dalam kurungan Yang apa tu semua akan timbul Walaupun di sini tak ada ha, Kenapa kena letak akan, bagi Ada yang dah tanya eh ha, Jadi tak ada pun ikhrab eh, dia di bawah ni Tak ada lapisan ketiga Tak ada warna Tapi mesti buat dulu pada latihan tu Semak buku Kemudian semak lisan ha, Itu yang dapat Nanti sampai jadi macam uh, Boleh tak saya bagi demo sikit Eh? Uh, Hanif Kau panggil anak lah kan Budak <laughs> Boleh disuruh arah Setahu <laughs> <Stolak> Azim <laughs> Okey contoh uh, Contoh Macam ni Okey Hanif pergi di sini Sambil tunjuk Terjemah ya eh? Muka surat Ini muka surat tiga Maksudnya Latihan ni Setelah dia buat ni, setelah buat daripada uh, buku latihan. Anda semakkan buku, lepas tu akhirnya nanti kita nak memang dia dapat macam ni. Boleh terjemah dengan um, semualah maksud saya tu. Dengan dia punya uh, tambahan, uh, ni kenapa, apa benda tu semua eh. Boleh demo sikit je. So this is the outcome. Ini maksudnya ultimate daripada sel, uh, habis bengkel modul 1 ni. Boleh. Sama ada satu ayat ke, dua ayat ke, tiga muka surat ke mesti cuba dengan tools yang kita akan dapat at the end of this uh, bengkel. Ah ha, cuba dulu. Cuba sambil tunjuk. Haah, uh -uh, ya ni. Daripada satu daripada satu muka. Ha, cuba. Nanti kalau mami rasa cukup dah lah. dekat sini. aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirijam Semuanya orang-orang yang telah ingkar oleh mereka Sama sahaja ke atas mereka Adakah telah mengancam oleh engkau akan mereka Atau tidak engkau mengancam akan mereka Tidak mereka beriman Telah mengunci oleh dia oleh Allah Ke atas hati-hati bagi mereka Dan ke atas pendengaran bagi mereka dan ke atas Perlihatan Perlihatan bagi mereka Ada tutupan Dan bagi mereka Ada sisaan yang sangat dahsyat Yang dahsyat Jadi. Eh. Terus Saya kembali sikit Separuh Dan daripada manusia Orang yang dia berkata Telah beriman oleh kami Kepada Allah Dan kepada hari yang kemudian Dan tidak mereka orang-orang yang Sedangkan tidak mereka orang yang beriman Mereka tidak menipu akan Allah dan orang-orang yang telah beriman mereka Sedangkan tidak mereka menipu kecuali kan diri-diri bagi mereka Dan tidak mereka sedap Di dalam hati-hati bagi mereka ada penyakit Lalu telah menambah oleh ia akan mereka oleh Allah Aa, akan satu penyakit yang lain dan bagi mereka ada sisaan yang pedih dengan apa yang adalah mereka aa, mereka berdusta berdusta mereka berdusta hmm okey cukup ha macam tulah eventually eh tengok ha jadi macam tu sepatutnya jadi banyak ramai um, nak kata ramai tu macam mana ramai jugaklah pelajar saya yang selesai 20, 20 jam ni Lepas tu dia dah buat semakan macam ni Asalnya tadi daripada mushaf yang ni dari mushaf yang ni dengan bantuan warna Bantuan Lepas tu dia dah biasa Bukan dah biasa maksudnya Okey dah nampak Pergi kepada mushaf yang betul Mushaf Madinah tu Terus terjemahkan Ada yang dah ada student juga Maknanya bila dengan modul ringkas ni Saya dapati memang kalau kita kosong Maknanya orang tu betul-betul basic tak ada Memang lagi mudah ha, Itu ramai Jadi yang ada basic Shelf dulu eh Shelf dulu Bukan kata tak bagus Benda yang kita dah belajar tu Subhanallah tak ada siapa lagi Subhanallah kala ilman lana illa ma'alam tanah Inna ka'antal alimul hakim Maknanya kita simpan dulu yang tu Nanti kita akan ambil balik semula Ah ha, Bila kadang-kadang Uh, macam itulah Maknanya itu lebih berkesan Boleh? Eh? Okey Jadi jangan rasa macam Siapa yang tinggal Ada yang datang lambat Baru dapat datang hari ni Ada yang rasa macam Alam Macam tu kan No worry eh? Kalau ada basic ke Tak ada basic ke Kita shelf dulu Dan kita fokus pada yang sekarang ni Okey Kita pergi kepada latihan uh, Yang tadi ni nak semak? Dah semak dah? Dah semak? Semak sama-sama. Saya terus pergi latihan tujuh boleh? Ah Kita save time. Yang itu tadi Faisy ramai dah tolong semak kan? Tak ada? Oh. <laughs> Okey, ada yang Faisy tak dapat semak. Okey, okay, okay, kita okay. tak apalah kita go through. Biar lambat asal dapat insyaAllah. Okey uh, A'an anzar tahum am lam tundirhum la -yuk minun. Terjemahan am um, atau lam tidak. Uh, la tidak. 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 Uh, jadi kalau dah tahu tu adakah ni baca je kan telah mengancam oleh engkau akan mereka atau tidak. Kalau kita nak bubuh dalam kurungan pun boleh juga. Tidak belum uh, ataupun belum engkau mengancam akan mereka tidak mereka beriman. Kita okay, teruskan walakin wa dan akan tetapi tidak mereka beri mengetahui. Okey. Wa dan tidak mereka menipu melainkan akan diri-diri bagi mereka. Innama nahnu muslihun Sesungguhnya tidak lain Kami adalah orang-orang yang membuat perbaikan Ayat 2.18 Fahum la yarji'un Fa maka mereka tidak mereka kembali Walau sya Allah Dan jikalau telah menghendaki oleh Ia, oleh Allah, nascaiyu. Ha, ini paling sesuai nascaiyu. Ha, lebih sesuai daripada benar-benar, ya. Yeah? Ha, jadi kat situ lah bila nak guna nascaiyu, bila nak guna benar-benar. Kadang-kadang kita yang itu kita bolehlah bergantung kepada tengok konteks ayat tu. Sumayyumi tukum, sumayyhiyukum. Kemudian ia mematikan akan kamu Kemudian ia menghidupkan akan kamu Ataja'alu fiha adakah engkau menjadikan Itu patutnya terjemahan dia tu warna merah juga tu Tapi ni typo Engkau menjadikan tu patutnya tulisan engkau menjadikan tu dalam berwarna merah Aukasayibin atau seperti hujan lebat ya yeah. walaqad ataina musa wa dan nescaya ah, pasti dan nescaya pasti kalau kita kata biasanya kalau walaqad ni tiga ni yang paling sesuai kita akan kata benar-benar pasti nak menunjukkan double emphasis tu eh ketegasan Kepenegasan penegasan dua kali dan jadi sesuainya uh, dan benar-benar pasti haa ila ay yassaddu kecuali ataupun melainkan bahawa anda belajar wah bahawa yassaddu mereka memberi kelepasan mereka berikan kelepasan Innama Sesungguhnya tidak lain Nahnu kami mustahzi'una Orang-orang yang mengulu-uluk Okey, Kita pergi kepada latihan tujuh Terjemahkan harf tersebut berpandukan kod di bawahnya Kalau kod tu kita tak jumpa Tapi kita tahu yang kita tengok contoh ter Terus je terjemah Eh, dekat sini hasar. Kat dalam buku pun hasar ya. Adatun hasrin tapi tak tak apa ila ni terjemah dia kecuali kok mana pun dia terjemahan dia kecuali boleh ha, -ha. saya pergi ke situ teruslah kenapa lah ustaz azim li ani ha, ni semua sekali yang kita dah belajar semalam dan hari ni li bagi ha terus terjemah bagi an daripada ila fi Bi, dengan Atau kepada Lan Lam Tidak Min Daripada Fa Maka Lakin La ha, Janganlah Ada tengok kod kat bawah Nampak jazam Maknanya janganlah Inna Ala An Li Jar Li Jar uh, You all punya buku? Lain Lam lam Jazam Lam Sukun Okay, Lam Sukun ke Lam Alif? Lam Sukun Lam Sukun, taklah betul uh, Kalau tengok skrin Dia kat sini Jar <laughs> Jadi tak salah Kat buku tu pun dia berdarah dapat jawab betul Dan kalau kat skrin tengok skrin Jawab pun betul Bagi eh Ila Kepada Kod benar-benar ah, kod ada maka buku maka eh? dekat uh, line berapa ni apa ah, benar-benar pasti kalau kod benar-benar pasti okey kod seterusnya kod benar-benar atau pasti la jar bagi la naf tidaklah in jazam wa ataf ka jar Lau syarat Lam jazam ha, Tidak belum Fi jar Dalam Lakin Akan tetapi Au Atau Illa Melainkan Fi La Bi Fa atau La taukin Nyercaya Anna Ala Fa an Lajar Inna Qad Lam Ila Lau Wa La Nafia Ma Nafia Lan Summa Ka Au illa min daripada. Ha, daripada guru jar Alhamdulillah kita selesai latihan 6 Latihan 7 Boleh? Okey. Ada soalan? Ba apa, macam mana? Kuat sikit Fa Kalau ada jawab Siap tembak-tembak dan lalu Pakai mana -mana ke, ataupun... ada nanti dia punya sebab tu kalau okey um, nanti bila kita belajar fiil dan kita start terjemahan nanti kita akan nampak lah boleh uh, buat masa ni kalau kita pakai Marker tu pun saya terima lah macam buat masa ni guna je marker dulu pun tak apa tadi tidak ada kesalahan di situ nanti bila kita pergi yang peringkat lebih sikit dan boleh kita kita akan boleh bezakan bila kita dah masuk buat fiil nanti, saya akan bagi tahulah ah macam mana bila yang mana nak gunakan. Jadi buat masa ni, apa yang kita apa yang kita dah belajar ni, maknanya kita akan ambil yang tu je dulu. Ah kita pegang. Kalau berapa peratus dapat rasa-rasanya daripada jumlah semua yang kita paparkan ni, ah berapa dapat betul. Ah berapa yang kita kena tengok, berapa yang kita ingat. Itu kita je sendiri tahu. Apa dia kat ni? <laughs> tak apa. Ha, tak apa. Jadi jadi cara dia untuk kita semak balik semula apa yang kita tahu tadi, kita boleh satu kita pergi kepada Musaf Latihan pada Fatihah. Ha, kita tengok je kat situ. Jadi kita terjemah dulu. Kita terjemah dulu yang ni. Ha ni Musaf Latihan. Maknanya kita boleh saya clearkan dulu page ni. Fatihah ni kita Saya memang saran kena buat dulu yang ni eh. Ha, sementara lepas tu nanti kita nak kukuhkan lagi kita tengok Al-Insan pula. Yang ini kita buat dulu Fatihah. Ha, kita cari yang kita dah belajar. Boleh tak kita terjemahkan? B. Ha, dengan Tapi saya tak kat sini tak masukkan a'udzubillahi minasyaitannirrajim eh. Kejap kita masukkan satulah. Terus terjemah Yang kita dah kenal tu boleh terus terjemah Cuma Al-A'udzubillah ni tak ada Sebenarnya Al-A'udzubillah ni bukan tak ada Ada tapi dekat depan sekali Dekat buku panduan tu ada yes. Tapi tak apa Tengok yang saya tulis ni Jadi kat sini harfu jar ada dua. B. Ah nanti ya. Eh. Kita tengok dulu yang saya tulis kat depan ni sekejap. Jadi kita kata A'udzubillahiminasyaitanirajim. Dalam ni ada berapa huruf jar? Ada dua. B ni maksud dia? Sesuai tak? Aku berlindung ajar. Jadi jar ni sesuai kepada ke bagi? Eh dengan? Kepada. So a'udzu billah dalam ta'awuz dalam lafaz isti'azah sesuai dia kepada jangan terjemah dengan. Dengan tu ada maksud menerusi bersama tapi bila Allah kita aa, maksudnya berlindung kepada. Yang ni kita terjemah kepada. Min ah daripadalah. Okey. Daripada kalau a'udzu billah. Uh, terjemah yang B pada tau saja tak payah nak tulis tak nak tulis orang uh, Zubilan ni pun tak apa ok sebab saya nak terus kita pergi pada Fatihah tu uh, perkenalkan perkataan-perkataan half di situ kita cari dan terjemah uh, tu dah laju dah wajah <laughs> Okey, kita tengok dalam Fatihah pula Ah ha, sebab kita nampak warna yang tak nampak warna hijau dah ada advantage. Sebab apa? Dah boleh kenal. Ah ha, ni bismillah. Ah ha, boleh terjemah dah. Ha, ni buat latihan tu. Sikit. Dengan Ah ha, bismillah. Allah biar dulu. Lagi li. Bagi. Cuba cuba. pada musaf latihan. Lagi? Ada lagi ayat berapa? Ayat lima ada? Ayat tiga tak ada? Ayat empat tak ada? Ayat enam tak ada? Ayat tujuh ada? Ada. Ala Terjemah yang tu dulu. Ada lagi? Ala dua. Atas wa Waladzalin jadi dan la tu tidak sebab nafiah dan tidak okey ha, jadi Fatihah dah selesai bahagian haf ha, sekarang kita nak masuk bahagian isim nak break 5 minit Okay, break Sukati nak pergi uh, nak stretch, stretch sikit sebab nak masuk isim ni. Okay, untuk yang terlepas uh, kelas semalam, uh, insya Allah nanti uh, lepas kita habis bahagian uh, tinggalkan dulu yang half tu eh. Siapa yang macam semalam dia tak dapat, saya nak masuk isim ni tak apa, concentrate je pada isim nanti. Okay, kita Setiap kali kita masuk saya akan recap benda ni. Benda ni recap. Jadi untuk yang tak datang semalam, oi belum masuk lagi. Okey kalau dah. Okey. Yang nak recap tu maknanya pembahagian kalimah. Ini je yang selalu kita akan fahamkan konsep tu. Jadi dalam bahasa Arab, dalam Quran semua yang kita kata kalimah tu ialah boleh dibahagikan kepada tiga kumpulan. Ha, maknanya kelas. Word kelas dia ada tiga. Satu. Harf. Isim. Isim. Dan. Fiil. Jadi harf kita dah cover. InsyaAllah. Jadi harf ni kalau kita buat balik semula buku tu. Yang mana kita dah belajar tu pengukuhan dia ialah dengan membuat latihan. Sama ada latihan yang. Um, dalam buku modul, dalam buku kaedah ataupun latihan dalam juzuk satu tu yang warna biru yang nipis tu kan. Dan juga kita boleh melangkah dengan juzuk yang sama tu kita gunakan pula mushaf yang tak ada warna, yang tak ada apa-apa catatan. Biasakan. Gunakan dulu surah-surah yang kita biasa, yang kita dah hafal. Especially Fatihah. Baik, sekarang kita nak masuk bahagian kalimah yang kedua, kumpulan yang kedua iaitu isim. Harf dah selesai, hari ini kita akan belajar tentang isim. Ha, mesti soalan yang pertama kita tanya dengan kita, macam mana kita nak kenal isim? Ha, macam tu kan? Jadi, isim ada tanda. Bila sebut je isim mesti ada tanda. Macam orang kita kenal macam mana kita nak kenal orang ni daripada orang tu? Ah ha, tanda. Mula-mula tanda kalau bangsa kita kadang-kadang warna kulit. Tak tapi tak semua gitu kan. Maknanya yang general, yang umum. Bahasa dia ah ha, macam itulah. Jadi tanda isim. Sekarang kita tengok mula-mula sekali tanda isim. Kita bagikan dia ada dua tanda. Maksud dua ialah satu tanda di awal. Tanda pada awal isim. Awal apa ni? Teacher ni main cakap je. Kepada okay, pada awal kalimah. Pada kalimah apa? Kalimah isim. Macam mana nak kenal isim? Jangan salin, jangan salin. Bila salin tu nanti tu yang hilang tu. Tak apa. Ni nanti kalau nak, nak tahu tadi. Okay, saya saya bagi macam semalam. Takut nanti tak sempat ulang kaji je pun. Jadi, don't worry. Benda tu semua ada dalam buku modul. Sekarang ni saya nak kita hayati. Faham, faham. Bila faham tu lebih mudah sebenarnya. Okay? Jang, ingat, saya tak akan tanya macam kita punya memory tu. Dah tahu. Sama-sama je. Uh, memory kita memang kurang. Dah sesuai lah umur tu. Kan? Jadi, faham. Sekarang, kita nak kenal isim. Macam mana kita nak kenal isim melalui tanda dia. Apa tanda dia? Okey, tanda dia terdapat pada awal isim tu. Ni kita tak tahu isim apa. Pada awal ataupun dan juga ada pada akhir. Di awal ataupun di akhir. Okey. Dapat? Satu kalimah ni. Ini apa ni? Isim ke half? Tak ada kalalah pula ni. Baik, kita tengok pada awal ada dua tanda pada awal kalimah itu. Yang pertama huruf alif lam. Kalau ada alif lam, bila kata alif bukan hamzah ya. Alif ataupun hamzah wasal. Alif lam. Okey, dah nampak dah. Nama Allah semua ada alif lam kan? Ha jadi al-al itulah. Kadang-kadang al, kadang-kadang tak jumpa al sebab dah jadi ar-Rahman. Mana al dia? Tak ada. Kalau dengar macam tak nampak al tu, tak dengar al. Tapi sebenarnya ada. Ha tu tanda isim lah tu. Okey. Al. Kemudian ada juga harfu jar. Ah, ni kena tahu ni. Harfu jar dah tahu? Ah, asal ada je harfu jar di awal, maknanya tu lepas tu isim lah tu. Ah, no, no apa sure way nak tahu satu tanda yang pasti. Jadi hafujan, masa ni lah baru kita ingat balik semua. Okey, hafujan yang kita dah hafal, yang kita dah tahu. Dalam fatihah. Min, bi, ala. ah, ha, dekat situ. Jadi lepas min, lepas bi, lepas an, isim. Kalaupun tak ada alif lam. Boleh tak ada jadi isim? Boleh. Kemudian pada akhir pula. Pada akhir dia ada apa? Sama ada... Baris, tanwin, tak kiralah sama ada dia fathatain, kasratain, dhammatain. ani ha, semua tanda isim. Di akhir kalimah. Tak ada tanwin yang duduk depan. Betul? Ha, jadi kat situ kita dah tahu. Kalau baca Quran, tak boleh potong pada sebelum tanwin. Tanwin tu kat belakang. Ha, macam tu. Di akhir. Dan apabila huruf akhir tu berbaris kasrah ini tanda yang jelas ada tanda lain mungkin ada ha, tapi buat masa ni kita kenal yang ni okay sekali lagi saya ulang macam mana nak kenal isim melalui tanda ada berapa tanda dua kat mana pada awal atau pada akhir pada awal apa dia alif lam dan harfujar dia bukan dan dia dan atau Maknanya kadang-kadang ada alif lam tapi tak ada harf jar, jar. Isim tak? Isim. Isim juga. Kalau alhamdu isim kan? Ah macam tu. Ha? Tak ada harf jar. Ah betul? Tak ada harf jar. Okey, contoh kalau ada harf jar pula. Um, ismi Bismillahi Ismi Ada harfu jar? ada B. Ha, sebab tu dia ismi tu isim lah. Ha, macam tu lah. Boleh? Okey. Pada akhir pula ada tanwin. Ha, tanwin tu baris dua ni. Khairin. Isim. Khairun. Isim. Ha? Sifat tu kalau dalam bahasa Arab ni isim. Sifat masuk isim ha, Kalau kita dah belajar bahasa Inggeris Bahasa Inggeris kelas lagi Okey, lupakan dulu Share dulu Share dulu Sekarang kita cerita di, ni isim je Isim dalam bahasa Arab Tak semestinya ha, Jangan tengok pada terjemahan kita tu Kita sekarang belajar bahasa Arab Kita bukan belajar bahasa Melayu Kalau belajar bahasa Melayu Saya panggil Kak Zawiyah Kak Zawiyah sini ha, Kak Zawiyah bagi bengkel Kita nak belajar bahasa Arab Ha, kita nak terjemah Yang paling mudah yang kita nak faham ha, Dia cerita dia nak faham Quran Nak cakap Melayu macam-macam Kecil Kelantan Aduh Kan nak Cakap Perak, Tengganu semua ada nah, Kita nak belajar bahasa Arab yang rasmi ha, Bukan Arab yang um, Jordan Bukan Arab Egypt Bukan Arab mana-mana Arab Quran Yang Allah turunkan kat kita Jadi kita nak kenal pada Quran Okey Buka muka surat 16 16 ini saya punya penerangan. Ini yang ditunjukkan dalam buku. Okay, isim dan tandanya. Ha, ini dalam bentuk diagram. Ada orang kita cakap-cakap-cakap dia tak boleh digest. Ada orang nak kena tengok diagram. Ha, jadi kena ada dua-dua. lah. mudah-mudahan dapat keter untuk semua apa, pelajar. Semua peserta. Baik, mengenal kalimah kata nama isim dan tandanya. Isim ialah perkataan yang tidak terikat dengan masa. Yang berikut ialah empat tanda yang jelas untuk isim. Empat tu dalam keadaan pada awal kalimah ataupun pada akhir kalimah. Okey, tengok-tengok skrin. Ini isim. Ini perkataannya. Okey. Kitab. Tapi kita tak tak pasti betul ke isim. Tengok pada awal Ada alif lam Sambungkan alif lam Isim lah tu Ada harfujar Isim lah tu ha, Jadi kalau Min kitab Baris akhir dia apa? Dah tentu kitab bin Kalau min kitab bin ha, Ni kita kena letak lah sendiri Kan? Tapi Quran kita tak payah letak-letak Dia dah ada Kita nak kenal je Baik <laughs> Kitabi ada al Dia akan jadi Kitabu Atau kitabi Tapi ada al Kalau tak ada al Kitabi Maknanya dia adalah isim ha, Isim tu Ni isim Okay cuba tengok contoh ha, Ini contoh Dah highlighted dah Dah ditandakan Apa dia kata nak contoh tu Tanda isim Tanda isim Saya ingat nak terus je pergi pada latihan Contoh tak payah tengok dah. Kan sebab dia clear cut betul. Setuju? Alright. Kita terus pergi pada latihan. Kita buat latihan sama-sama. Kalau siapa nak angkat tangan, nak jawab, saya nak jawab seorang. Ah, ha, okay, boleh silakan ya. Um, saya yang ini saya tak nak bagi masa sebab latihannya agak straightforward senang je. Tak apa. Uh, Fesi, sekarang Fesi punya time rehat. Ah, ha, ini saya, kita nak sama-sama. Latihan 8 tanda isim. Okey, tengok baca arahan dia apa? Bulatkan tanda isim yang jelas kepada kalimah-kalimah di mana bulat kasrah? Macam mana boleh kasrah? Baris baris akhir huruf akhir apa? Sukun. Ha ni mesti ada yang dah guna background skimata, background knowledge. You dah tahu. It's okay, tapi sekarang arahan dia ke tanda. Ha, bulatkan tanda. Memang betul him tu isim. Tapi nanti ha, kita ambil tanda isim je. Al-akhiri. Al. Alif lam. Lagi? Ada dua ke satu? Dua. Yes. Baris kasrah. Umyun. Tadwin. Isim. Alimun. Tanwin. Alaihim Ala Ini huruf jar Tadi tanda untuk isim Jadi bila ada harf hujar Macam, macam tu lah saya tahu teacher sebenarnya Him tu sebab depan dia ada harf Ah ha, Itu betul Kalau jawapan dia macam tu Macam mana tahu ni isim oh, Sebab ada harf ujar. Betul Maknanya pelajaran yang sebelum ni ya Ha. Kita depan dia, Hmm. Ah, tu cikgu bagi tahu alif yang dan ujungnya baris kosong kan dari satu atas menghadap diawali dengan hujung jar ha lepas tu uh, insentif pertama untuk tindakan ni dia tak semestinya uh, macam ada turutan macam tu. Cuma yang kita boleh kata ialah alif lam dia tak akan boleh jumpa dengan tanwin. Ada uh, tak sekali. Betul. diawali dengan al-Islam yang satu yang diawali dengan hak Tapi dekat sini lagi kan ni uh -huh. pun tak diawali dengan hak Sedangkan yang sebelum tu ada alam dia Jadi, macam mana kita nak beri ni pun tu baris apa? Tanwin apa? Dhamma. Dhamma Jadi dia tak ada hal Dia akan Default dia ialah Dommatin Ataupun Dhamma default ni maksud dia asal dia sebelum ada harfujar ni dia akan menyebabkan kalimah selepas dia berbaris kasrah jadi dekat situ kita nak kenal isim ni sebab tak masuk kelas malam <laughs> okey tapi okey jadi saya jelaskan je tak apa maksudnya itu tanda isim kita sekarang nak belajar isim semalam kita belajar kata tugas harfujar adalah agen ataupun dia ada tugas dia bertugas untuk isim je bila dia ada dia akan menyebabkan isim tu berbaris kasrah ha, jadi ala ni dia ada sebab lain sekarang kita jangan jangan pergi situ dulu ha, dia tak boleh jadi Allahudin tak ada sebab dia memang macam tu dalam Quran ada perkataan yang kita panggil apa exceptional lah ada sebab-sebab lain. Ha. Ya. Yeah. tak dilas di tak semestinya. Tak semestinya. Ha -ha. Ini salah satu tanda. Alkitabu alhamdu Ah, boleh boleh tak alif lam tu je tanda untuk ni Okey. dia ada berapa tanda tadi all together ada empat tapi at one time pada satu-satu masa maksimum tiga Okey, dapat. Ha? Okey, saya so dah jalan sikit dah tadi. mak saya kata apa? Dia ni ada kat sini yang kita belajar hari ni empat tanda untuk isim. Dua di awal, dua di akhir. Pada satu-satu kalimah, maksimum kalimah isim maksimum tiga je. Yaitu alif lam, min atau kasrah. Ka, ataupun kasrah, maknanya tanwin ataupun hafujar dia yang ini can never be together alif lam kalau ada alif lam maknanya tak ada tanwin kalau ada tanwin maknanya tak ada alif lam ah ha, itu je dia boleh tiga contohnya ha, dia boleh jadi kasrah ha, dia boleh dua at any one time maksimum dua ataupun tiga maksud dua tu kasrah ni maksud kadang-kadang saya cakap tanwin ni pun kasrah juga ah ha, itu maknanya dia kasrah tu lah cuma dia kasratain ha, maksudnya ataupun lagi, lagi satu apa kedudukan kita kata apa majrur ah, ah santi alhamdulillah <coughs> alhamdulillah ingat kalau tak ingat jangan susah hati kita belum sampai okey tengok muka kat belakang jangan macam bersedih je kerut je okey tak okey okay, eh? alright apa dia Meng tengah ni digest Alhamdulillah Tengah download eh Loading lagi Alhamdulillah Okay <laughs> Eh jangan-jangan je jangan, kita Lagging kan eh? Okay kalau lagging tak apa tu, Setakat yang saya boleh tunggu saya tunggu ha. Nah. Okay setakat ni jelas Baik Okay naran apa tanda dia Tanwin Eh hilang pula Naran Jannatin Tanwin. Ha, dia tak boleh al-jannatin. Salah. Ha, tu salah. Memang tak akan jumpa dalam Quran macam tu. Ha, tak ada. Al-jannatin. Maknanya salah cetak ni Quran ni. Ada ha, kita boleh tahu dah. Ha, macam mana kita, kita tahu? Ha, sebab macam lah. Okey. Kasayibin. Tanwin dan? Ka. Ka ni apa? Harfujar. Minas sama'i Min Lagi? Alif lam Lagi? Kasra Ahsanti Ahsantum Kalau saya cakap ahsantum jawab apa? Doa Ahsanallahu ilaik Abasarihim Ri Kasrah Kalau tak dapat tak apa Macam eh saya tak dapat lah Okay KIV Don't worry KIV Betul <laughs> Okay Kak Linda So far so good Mutashabihan Isim Tanda dia Tanwin Samarotin Tanwin kafiron Tanwin Sebab itu eh Bila kita belajar yang ni Kita buat latihan ni Kita sebut perkataan tu Dan kita sebut baris akhir tu Jangan kita wakafkan Macam kita nak Sebab kita memang belajar Nahu ni Nahu ialah Menentukan baris akhir kalimah Itu pelajaran Nahu bahasa Arab ni Ha, kalau kita jangan bandingkan dengan English grammar English ha, grammar kita pun tak tahu apa benda dia punya ni Bajanahu Belajar Arab Menentukan baris akhir Daripada kalimah Dalam kalimah Maknanya nak tahukan kedudukan dia tu Baris berubah Kedudukan berubah Jadi maknanya ha, Yang tu yang kita belajar Sebab tu sebut Apa baris akhir tu sebut Al-haqqu Ya Ya Masalan Fi ha, Mana satu tanda dia Fi Jadi Hi tu Isim lah Sebab ada Fi Tapi yang kita nak bertandakan ialah Fi saja Satu je tanda dia as Alif lam Kasrah Betul في الأرض في ألف لا كسرة نفس تنوين مندي دي في الأرض أوكي okay. خليفة كي okay, ليلة الرحيم Ha? Domah tak. Domah tu bukan tanda isim. Ada tak tadi? Tak semestinya. Bukan. Domah tu bukan tanda isim. Tanwin ya. Atau kasrah. Ha dia, jangan salah tadi. Dua tanda di awal min ataupun alif lam ah, min blak Harfujar jar ataupun alif lam di akhir tanwin ataupun kasrah. Kalau kita kata domah di tak tak semestinya. Salah eh? Jahrotan Tanwin Khairun Tanwin Rizqi Kasra Sujadan Tanwin Wahidin Tanwin Saya tersalah pula Patutnya din Okey mari kita terjemah kita terjemah. Kita dah kenal isim. Apa dia pentingnya kita tahu dia isim? Supaya kita tak terjemah macam fa'il. Macam kata kerja. Maknanya dia satu perkataan yang tidak terikat dengan masa. Dia menamakan orang, menamakan benda, menamakan um, keadaan, menamakan apa lagi? Sifat, betul. Lagi, menamakan? Kat mana nak tengok ni? Maklumat ni? Dekat homepage. Homepage yang mana? <coughs> Ni homepage Homepage ha, Dekat sini ada ringkasan lah Kepada cerita pasal isim Jadi isim ialah kata nama am um. Ataupun khas. Ini kita belum belajar. Belum masuk. Maknanya kata nama yang mempunyai maklumat jantina bilangan di dalamnya. Kita belum sampai ni. Kita cuma baru tahu. Oh ini isim. Aku nampak tanda ni. Aku tahu ni isim. Macam tu. Okey. Jadi isim ni menamakan ataupun memberikan maklumat jantina bilangan uh, khas ataupun am um, tentang manusia, haiwan, tumbuhan benda, tempat. Ha, dekat dalam kurungan tu contoh-contoh. Masa, konsep. Konsep ni benda yang abstrak. Kadang, Kadang tak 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 perasan kan macam sekularism. Ha, kat mana dalam Quran ada cerita macam tu? Ada ke perkataan tu? Ha, jadi jenama lah. Ataupun um, macam apa? Konspirasi ha, contohnya. Ada tak dalam Quran? Ada. Ha, macam tu lah. Konsep. Benda tu konsep peristiwa. Ha, contoh penaklukkan sifat. Tadi dah sebut. Ha, itu isim. Apa kerja isim? Isim menamakan. Menamakan manusia. Okey balik semula pada uh, latihan tadi. Kita nak terjemahkan. Kita nak terjemahkan perkataan. Kita dah kenal. Oh ni isim. Mari kita cuba terjemahkan. Ini perkataan-perkataan yang biasa. Dekat depan dah jumpa dah. Dalam Al-Baqarah dah jumpa dah. Baik, um, mana dia? Lapan. Okey, kita cuba terjemahkan. Allah, tak payah terjemahkan. Jadi, dah tahu dah. Allah. Kalau nak eja betul-betul lah macam tu. Kalau nak ikut transliterasi, tak payahlah. Pening kepala, eja Allah. Tak payah tulis pun tak apa. Dah faham? Kalau kita dah tahu je, tak payah tulis. Cara dia gitu Kalau dah tahu tak payah tulis Benda baru Jadi jangan semakkan Itu Saya dengar semalam Ada orang kata sayang eh Nak conteng buku ni dia, Ada dia, dia jangan sayang, dia. Dia saya sayang eh dia, Kalau tak ada lagi Tak apa nanti saya boleh Bagi Kalau latihan lah <laughs> Buku Nanti kena tanya orang lain <laughs> Maknanya Jangan sayang nak tulis, <tulis> Kalau sayang tulis, Kena ingat ada yang sayang eh. Saya faham. Dulu-dulu pun saya ingat macam tu. Eh tapi tak apa. Jangan sayang. Untuk ni tak membazir. Beli lagi kalau dah ada habis dah conting. Ah ha, dapat tolong. Anasi Manusia. Maradan. Penyakit. Ah ha, jangan cakap sakit penyakit. Suatu penyakit. Hmm. Terjemahan, sekarang terjemahkan Marodon, ha, sebut betul-betul Bukan Marodan, tapi Marodon Satu sakit, suatu penyakit Rabbuna Tuhan bagi kami ha, ha. Tak apa, ikut je Kalau tak tahu ini, tadi kita tak tandakan pun Kalau tak nak tandakan, biar dulu Kalau kita tak tanda, kita tak nak terjemahan pun Tak nak terjemahkan dulu, biar dulu tak apa. Okey, kita ambil yang kita terjemahkan yang kita dah tanda je ya. Sumun orang-orang yang pekak. Sumun orang-orang yang pekak. Semalam uh, setahun um, ibu saya meninggal amin uh, genap setahun tulis eh, semalam. Kalau saya terperaca ayat ni saya macam apa? Uh, Tersedih sikitlah hati saya teringat. Mak saya belajar benda ni dulu mak saya dia meninggal umur 75 tahun jadi dia belajar dia kurang pendengaran maknanya dia dah over the years kan umur dah berusia uh, dia makin lama mungkin tak dengar bila saya dia boleh terjemah ayat ni dia baca sumut dia kata oh, maklah tu orang tu orang yang pekak. <laughs> saya sedih kalau dia datang belajar ni dia akan duduk dekat sekali dengan speaker uh. Teringat, <guluh> dah setahun Maaf ya <guluh> <guluh> Jadi bila dia baca je sumun buku mun Dia akan rasa Mak ni yang pekak, mak rugi Tak dapat belajar Tu satu semangat lah Untuk saya pun macam Tapi dia belajar, dia naik tangga tinggi Untuk belajar Quran ni Untuk masa tu kita Sama-samalah dengan mak saya Hal Allahuakbar Allahumma ufirlah wa warham wa afi wa InsyaAllah Bila jumpa ayah ni memang selalu saya akan teringat mak saya Maaf ya eh? maaf Sorry bukannya nak tu Okey kita teruskan Ala hudan Atas Petunjuk Betul Atas petunjuk Azabun Azab Kalau kita cakap azab Tapi dalam bahasa Melayu apa dia? Seksaan Hmm, Siksaan Abdolalata <sm festivals> Kesesatan Ya yeah, betul Ada yang amat dah tahu Alhamdulillah Jangan kata sesat je Tapi kata Kesesatan ah, ah. Penambahan, ah, penambahan tu tak apa Kalau kita tersilap Kita buat Nanti kita boleh semak Bila kita nak buat pada Quran kan Maknanya kita boleh semak pada Panduan terjemahan <sm Ink itu> Min Rabbihim Ni kadang-kadang kita bahasa kalau kita buat satu-satu kita tahu min tapi bila kita dengar je ah ha, tu kita kena biasakan lah Kita dengar macam tak perasan mir mir apa ya eh? mir ah ha, bukan mir min rabbihim dari segi tajwid yang kita baca sambung masukkan nun dalam ra kan. Nah itu hukum tajwid lah Mir rabbihim dari amin ha, dah tahu? Dah. Rabb dah tahu? Tuhan him bagi mereka daripada tuhan bagi mereka bagi dalam kurungan macam ni ke okay, min daripada tuhan bagi mereka macam tu al akhiri kemudian ataupun akhir boleh hmm. kemudian ataupun akhir um yun orang-orang yang buta buta orang-orang yang buta alimun bukan alim pedih hamzah ni ha, kena bezakan sebutan alimun pedih alim tahu ain dengan hamzah ini bukan alif lam perhatikan ni hamzah Ha ni bukan alif lam ni. Ini hamzah pedih. Ha ni sifatlah. Ha ni sifatlah pula. Kan? Dia menceritakan adjektif betul. Adjektif cakap orang putih. Isim tu boleh jadi adjektif. Adjektif adalah isim dalam bahasa Arab. Yes. Alaihim atas mereka. Atas mereka Yang mana saya dah tahu saya, uh, Ramai dah tahu Saya tak tulis jawapan Naron. Api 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 dulu Neraka ke tidak Tengok konteks Tapi kalau nak terjemah neraka Sebab kadang-kadang bukan neraka Cerita dia memang api ha. Janatin Kebun-kebun Ini dua Atau syurga-syurga Boleh lah Masalahnya bila dalam Quran memang biasa jannat tu uh, apa syurga. Ha? Kadang kebun juga kan. Tapi kalau kita bercakap dengan Arab jangan cakap jannat. Dia orang nanti dia uh, tengok Arab daripada mana. Dia kalau jannat ni maksudnya syurga, jannah syurga. Ha, teringat anak saya tu Hanif. Dia pergi cakap kat ustaz dia orang Arab dia cakap Arab dia tapi dia ambil terjemahan daripada Quran dia belajar terbalik kalau belajar Arab dulu baru belajar baru belajar cakap kan belajar bahasa Arab lepas tu belajar Quran terjemahan jadi dia yang bahasa Quran tu dalam bahasa cakap jadi dia cakap dia kata dia pergi uh, jannah lepas tu lepas tu dia kata dia makan abu syauqah lepas tu ustaz dia tanya ustaz dia tanya saya apa apa masalah Hanif tu kenapa Dia mimpi dia pergi syurga ke, macam tu lepas tu ustaz dia gelak je rupanya dia nak cakap dia pergi ladang tu pergi kebun kebun memang pergi kebun tu dapat makan durian Abu Syauqah tu tak payahlah terjemah kan bapak duri ha jadi ha, macam mana macam gitulah jadi sebenarnya kalau bahasa cakap dia lain ha, Jannat tu kalau dalam Quran biasanya memang merujuk pada syurga Tapi untuk umum macam ni kita bolehlah kata syurga-syurga atau kebun-kebun Yang penting dia ada dua ha, Terjemahan yang saya bagi ni Dua gandakan, gandakan, gandaan Kasayibin Ka Seperti Sayibin Hujan lebat Hujan ada doa Nabi kalau hujan semalam hujan lebat. Allahumma sayiban nafi'an. Ah ha, jadi yang itulah isin. Min minas sama'i dari as-sama langit. Dari langit. Abṣārihim. <tuh> Pelihatan-pelihatan bagi mereka. Abasari dua kali Pelihatan-pelihatan bagi mereka Bukan penglihatan oh, Ada semua orang betulkan saya Saya dah kena betulkan dengan munshi tau Saya pun cakap penglihatan Tapi sebenarnya ejaan dia bahasa Melayu eja yang betul ialah Pelihatan Per dengan pe, apa, uh, per, per dengan peng Tapi bukan peng Itu kena rujuk pakar bahasa Melayu Puan Zawiya. Silang kat tangan. <laughs> ah, nanti lepas ni boleh tanya kat Zawiya. Ejaan dia ialah perlihatan. Tapi maksud dia sama je. Cik Ali kan? Ah, tapi dua kali. Ah, perlihatan. Tak pernah dengar? Ah, kena tengok dalam kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Bukan ah, peng kita biasa. Rasanya tu Indonesia. Bukan peng. Tapi bukan untuk lihat. Per. Perlaksanaan. Ha. Perlaksanaan Betul. Pelaksanaan ke penglaksanaan? Pelaksanaan. Ah, ha. Perlihatan the same. Dia punya imbuhan. Dia cakap Melayu. <laughs> Okey, kita yang tu tunggu. Nanti boleh session sembang dengan Kak Zoya Okey. Mutasyabihan Serupa Yang serupa Ah, Yang serupa dengannya itu dah sambung tu Dah pandai dah Dah masuk ayat 20 Ayat berapa tu? 70, 69 Eh bukan 25 Sama rotin Bukan buah-buahan Sejenis buah Sejenis buah Sejenis buah Banyak ke satu? Satu Sejenis lah Sejenis buah Okay Belah kanan saya okay? Meja sini? Alright Kasiran Banyak Banyak ah, Masya Allah tahu Tapi kalau Arab cakap Kitir, kitir, kitir Kitir Alah saya pun pening Kitir, kitir, kitir Kasir tu tak tahu. Kan? Hmm, saya pun tak tahu maksud tu. Cakap tu, eh apa dia cakap? Al-haqqu kebenaran. Kebenaran. Kadang-kadang boleh jadi yang benar, ha, tapi yang ni kebenaran dululah. Tak apa. Tengok konteks. Mazelan. Satu misal, satu perumpamaan pun boleh. Satu perumpamaan pun boleh. Kalau dia sama sikit Banyak Banyak bukan tak Arab ni Kita dah ambil ya eh, Kita pinjam Masuk dalam bahasa kita Jadi kadang-kadang Jangan kita uh, Macam rigid sangat lah Maknanya Masuk rigid tu Jangan kita takut Nah Banyak sebenarnya Bahasa Melayu tu Dah pinjam Bahasa Arab Okey lagi Fihi fi Dalam Hinya Dalamnya Asamai As-sama'i langit Langit itu Bukan langit-langit Langit, -langit, langit je Fil-ardi Di Orang cakap di dalam bumi ke di bumi Di bumi ha, Jatuh tak sesuai cakap dalam bumi Dalam bumi, di bumi Nafsin Satu di satu jiwa atau suatu diri. Jiwa boleh, diri boleh, soul boleh. Tapi bukan soul yang masuk roh Bukan. Diri. Khalifatan. Tak payah terjemah pun tak apa. Seorang khalifah. Seorang khalifah. Okay. Ha, siapa yang dah macam dah tahu vocab tu tahu tak payah tulis pun tak apa. Maknanya kita cuma menambah dengan teruskan pada latihan dalam mushaf yang tak ada warna. Ar-Rahimu. Ilalatan. Eh, oh, lailatan. Malam, suatu malam. Suatu malam. Ar-Rahimu. Yang Maha Penyayang. Maha Penyayang jahratan jahar jahar salah sebut ni solat dalam jahar secara terang setara secara jelas ataupun tengok konteks dia boleh jadi jelas boleh jadi kuat boleh jadi terang boleh jadi nyata ah ha. tapi tak boleh cakap satu kenyataan dia jadi lain ah ha, tak ada. ni secara nyata secara nyata jahratan secara jelas ya sebab kalau kenyataan dah dalam bahasa kita tu dia dah bermaksud lain eh. Mm -mm. Khairun. Suatu kebaikan. Suatu kebaikan. Rizqi. Rizki. <tuk> Tapi ni perkataan dia biasa jumpa kita cakap. Cuma kita eja selalu R I Z K I. Betul. Rezeki. Kita terlupa sebenarnya ejaan asal dia qab rizqi kalau kita nak ah uh, rizqi rizqun sujadan uh, yang ni mm, ber, dalam keadaan sujud macam lah, sujud sujud ni payah sikit maksud dalam bahasa kita dia tapi isy uh, jadi kita jangan per, pergi kepada bahasa kita tu sujud tu boleh jadi kata kerja kan ah uh, ni dia tapi ni sujud kalau kita tulis sujud tapi kita kata dia isim, Sebab tanda dia dalam keadaan sujud. Macam itulah maksud dia. Dia tak boleh kata dia sedang sujud. Nah, bukan. Dia sujud dalam maksud dia ah, dalam keadaan. Yes. Bersujud bolehlah. Bersujud saya ingat dia punya maksud yang lebih sesuai. Bersujud. Wah. Jaren. Jaren nama Ya, betul. Ah, jangan masuk live. Nanti kan saya ajar yang tu, ha, lagi sian orang balik awal. <laughs> Okey, wahidin satu ataupun yang tunggal. Boleh juga lah eh, boleh tunggal boleh satu lah satu je. Wahidin. Boleh juga jadi sejenis. Okey dah. Rehat sekejap break. Dia ada ha menarik nafas. Saya pun duduk sekejap. Okey, take time. Sebab lepas ni kita dia tak ada latihan lain. Okey, latihan dia apa? Pergi kepada musaf sementara rehat-rehat duduk-duduk apa uh, kaki tu, pergi kepada surah Fatihah dalam mushaf latihan dan cari isim melalui tanda-tandanya. Saya akan clearkan page ni. Ha, cari dalam surah Fatihah ni. Cari isim melalui tanda. Tanda kan? Macam kita buat latihan tadi? Kita tandakan. Okey, saya take five. Asyik rehat je teacher ni eh. Hmm. Um, Okey. Kalau nak keluar ke apa, tak payah ah, ni lagi. Tak apa boleh. Eh? Nanti kita datang balik sekejap dalam masa lima uh, minit boleh? Tujuh minit lah. Dalam pukul dua belas tujuh minit dan kita akan saya akan tanya mana dia.